واجعله لنا حجتين يا, يا رب, العالمين رب العالمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم صدق الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syahadu la ilaha illallah, syahadu Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita mendoakan cahaya hidayah daripada Allah sentiasa menyinari kita pada saban hari saban waktu dan alhamdulillah hari ini kita kembali dalam My Quran Time untuk sama-sama melihat kepada perkataan daripada Allah sebagai sumber hidayah dan kita bersama al-fadil ustaz Tarmizi Abdul Rahman Ustaz. Alhamdulillah fadil saf saya. Alhamdulillah ustaz. Ya? Alhamdulillah safah dah masuk uh, bahagian kedua. Bahagian halaman kedua. Uh, apa 24. Mm -hmm. Dan ini ada kaitan dengan Safa wal Marwah ya yeah? ayat yang ada warna hijau yeah, tu ya yeah? di Sa'i di antara Safa wal Marwah dan saya yakin bagi tuan-tuan yang sudah pun menunaikan uh, umrah haji mm -hmm. masih lagi teringat kepada uh, lokasi tersebut dan hari ini kita akan sama-sama ya sama-sama melihat ayat 158 dan 159 mari sama-sama kita mulakan dengan doa subhanaka ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni kita saksikan apakah ringkasan bagi dua ayat yang kita akan dalami ikuti pada hari ini iaitu pada ayat yang ke-158 kita melihat kewajipan melakukan sa'i antara safa dan marwah ya sebahagian daripada syiar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita sama-sama nanti kita baca, kita akan melihat dan memahami apa maksud syiar yang sebenarnya. Kemudian diikuti pada ayat yang ke-159, sifat para ulama ahli kitab yang menyembunyikan kebenaran dan balasannya. Ya, apakah kebenaran dan mengapa ayat ini muncul selepas Safa wal Marwah? Inilah yang kita akan sama-sama belajar dua ayat dan kita baca dahulu bersama Al-Fadhil Ustaz Tarmizi Abdul Rahman. Silakan Ustaz. Terima kasih Fadhil Ustaz. Uh, kita nak baca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu ayah dikasi Allah Subhanahu wa taala di kaca TV uh, di online juga ibu ayah uh, pencinta al-Quran yang begitu bersemangat siang malam pagi petang bersama dengan al-Quran uh. istiqamah bersama dengan al-Quran. Moga-moga al-Quran senantiasa merawat hati akak-akak abang-abang ibu-ibu ayah-ayah senantiasa always kata orang Bangi Oh, oh. Orang pangi tak tahan tu oh, insya-Allah. Insya-Allah insya mudah-mudahan eh. Kita nak baca insya-Allah uh, ayat 158 sehinggalah ayat 159. Dua ayat sahaja. Eh? Yeah. Dua ayat dan kita nak cuba bacaan yang pertama ini dengan bacaan uh, apa tu kita kata tegas sikitlah. Okay. Uh, ras Ros ros. Ha uh, kita tapi kita guna uh, ala Sheikh uh, Syuraim Juraim. Juraim ni dia suara dia tak tinggi macam Sudais halus tu kan. Okey. Ha, tapi ini albangilah lah nak cuba. Okay. Ha, ah, tercuba kita cuba dulu nak ambil semangat Mekah kan. Ha, InsyaAllah. insya-Allah taala. Jom ibu ayah sekalian ayat 158 ayat 159. A'udzu billahi rajim. ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى، والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون صدق الله العظيم hukum Kita dah bacaan daripada ayat yang ke-158 dan ayat 159. Sebelum ini kita sudah pun melihat kepada hakikat bahawa hidup kita ini diuji, ustaz ya. Walana Nakum pada ayat yang ke-155, ya Allah memberitahu pelbagai ujian yang Allah akan uh, rasakan, ya Allah akan timpakan pada kita kerana uh, hidup ini memanglah uh, tempat untuk diuji, ya. Ini juga dinyatakan dalam surah Al-Insan, Allah menyatakan nabtali fajalna husami basira pada ayat yang ke kedua surah al insan. Jadi apabila Allah <laughs> menceritakan tentang ujian ini, maka Allah terus bawakan satu contoh ujian. Ya, ujian apa? Ujian kepada satu keluarga bernama Nabi Ibrahim, isterinya Hajar dan anaknya Ismail pada satu tempat yang bernama Safa wal Marwah. Terus Allah bawakan contoh itu agar bagi kita kalau kita rasakan bahawa <coughs> saya menghadapi ujian dalam hidup ini, maka kalau kita rasa amat berat sebenarnya Nabi Ibrahim, Hajar, Siti Hajar isterinya dan juga Nabi Ismail satu keluarga sebenarnya juga diuji. Ya, jadi kalau katakan nabi yang baik pun diuji, jangan pula kita kata mengapa aku diuji. Hmm. Ha itu sebenarnya soalan yang tak valid, tak sah ya. Maksudnya patutnya bukannya mengapa saya diuji tetapi bagaimana saya mahu lulus ujian nah itu sebenarnya kan macam pelajar pergi ke sekolah kan jangan cakap pula dia dah masuk sekolah tu cikgu mengapa cikgu memberi saya exam Okay, <laughs> kalau pelajar cakap begitu sila keluar daripada sekolah ini <laughs> ya pergi sekolah yang tak ada ujian memang tak mungkin ada Betul. ya kerana ujian itu adalah untuk memilih dan menaikkan taraf pangkat seseorang baik jadi apakah peristiwa yang berlaku ya berkaitan dengan ujian ini inna safa wal marwa ya sesungguhnya safa wal marwah ini adalah Syiar, syiar ataupun sebahagian daripada syiar-syiar Allah Subhanahuwataala. Jadi peristiwa yang kita tahu ya, iaitu Safa wal-Marwah ini adalah tempat di mana uh, Siti Hajar, seorang ibu bersama anaknya ditinggalkan oleh ayahnya. Ayahnya outstation. Lock. Ayah outstation Lock. tapi tak ada air kat situ. Ha, kalau zaman sekarang dah kena kutuk dah. Apa <laughs> lah kan, suami kan tinggal <laughs> anak, so isteri tak ada makan. Tapi waktu ini seorang insan yang melalui hidup dan ada ujian, Ya, dan dia mengikut panduan daripada Al-Quran. Ini semua adalah milik Allah. Maka itulah uh, peristiwa ujian yang lulus. Dan akhirnya dirakamkan dengan safwa wal marwah. Allah memuji saatnya. Ya. Kerana Hajar ketika peristiwa tak ada air tersebut. Berusaha untuk mencari air. Dan kalau kita maklum pun. Tempat yang kita uh, sa'i itu. Mm -hmm. Itu bukan tempat keluar air zam-zam. Ya, tempat itu jauh kan. Mm -hmm. Tapi nak ceritanya Allah amat amat menghargai kepada usaha tersebut. Jadi Allah mulakan dengan inna safa wal marwah, ya safa wal marwah ada alif lam di situ, maksudnya fokus kepada sebenarnya nama bukitnya bukit Safa dan bukit Marwah, ya tapi bila ada alif lam itu dia merujuk kepada bukan sekadar bukit tetapi sebenarnya ini adalah point Uh, antara Safa wal Marwah yang menjadi tempat sa'i sebagai syiar-syiar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Satu, ia bukan syi'ar Ibrahim. Uh, hmm. tidak dinyatakan min syiar iri Ibrahim. Hmm. Ini syiar daripada Allah. Jadi walaupun peristiwa nya berkaitan Nabi Ibrahim, Hajar, Ismail, tapi sebenarnya peristiwa itu di bumi, tapi itu adalah susunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang kita faham. Dan lebih daripada itu, apakah syiar? Ya, eh? sya'a irillah ini daripada perkataan syu'ur ya? Syu'ur ini perasaan. Ya. Apabila kita uh, melihat Safa wal Marwah ini sebagai syiar Allah, apabila kita sampai ke Safa wal Marwah itu, ia menyebabkan kita teruja perasaan kita. Ya, kita akan makin tersedar, ia bukan sekadar bukit, bukan sekadar batu, tetapi kita terimbau kepada pada satu pengalaman perasaan perjuangan seorang ataupun satu keluarga Nabi Ibrahim yang meninggalkan keluarga dan si ibu bersama si anaknya berusaha untuk melakukan kebaikan dan Allah mengangkat kebaikan yang dibuat ya jadi kalau zaman sekarang ni dekat Malaysia kita mm -hmm. ada tugu negara mungkin yeah, ya bila mm -hmm. kita tengok Bukan sekadar tengok ni apa batu mm -hmm. ni bukan sekadar itu mm -hmm. ya di sebaliknya itu ada sejarah perjuangan kalau saat pergi yeah. ke US tu ada statue of liberty ha oh. ah, kan yang ada apa yang yeah. kat New York tu kan mm -hmm. okey jadi orang-orang begitu dia akan nampak oh ini adalah lambang kebebasan jadi bila kita melihat syiar-syiar Allah ada banyak masjid mm -hmm. kita melihat azan syiar mm -hmm. Allah kita terimbau kepada satu perkara yang bukan sekadar uh, bukit dan batu tetapi sejarah sejarah perjuangan iaitu satu keluarga yang ingin ikut kepada ingin ikut kepada Allah Taala. Jadi Allah menyatakan faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. iaitu siapa yang mengerjakan hajj ya di Kaabah di uh, di Masjidil Haram itu dan juga uh, umrah uh, bagi tuan-tuan yang menunaikan umrah tidak ada masalah untuk bertawaf di pada keduanya ya yeah. tawaf ini sebenarnya maksud asalnya ialah daripada poin pertama mm -hmm. pergi poin kedua patah balik itu nama tawaf mm -hmm. ha, sama ada straight macam sa'i yeah. ataupun kalau kita pusing kaabah itu itu mm -hmm. tawaf juga pasal dipu, uh, kembali balik pada Betul. yang asal itu nama maksud tawaf jangan pula kita kata ini mengapa tawaf dekat dekat sofa wal marwah ni silap ni kan ah. yang pertama kena faham bahasa arab dululah ah. ya jangan komen uh, uh, benda yang tak tahu kan baik jadi Allah menyatakan uh, siapa yang haji, siapa yang umrah, yang menunaikan sa'i itu, ya tawaf dengan uh, daripada sofa Marwah, sofa Marwah, sofa Marwah itu tidak ada dosa. Uh, jadi adalah pada sahabat dia kata, oh maksudnya kita tak payah buat sa'i lah ni. Hmm. Pasal apa? Tak ada masalah kalau kita tak sa'i, bukan. Maksudnya ini orang-orang Ansar, orang daripada Madinah itu, mereka melihat orang-orang di apa? Di Mekah di Kaabah itu, mereka ada berhala. Safa so, hmm. dia tak berhala. Ini dia uh, apa perkara-perkara yang tak betul mereka buat. Hmm ada berhala dekat uh, Marwah. Marwah. Jadi mereka rasa macam bersalah kalau mereka pergi Sa'i di situ hmm. pasal nampak seperti seperti ada menyembah berhala. Hmm. Nah, jadi Allah kata falajunaha alayhi an yatawaf bihima. Ya tak ada masalah kerana apa apabila Allah bagikan ayat ini di Madinah itu clue. Clue hmm. maksudnya apa? Maksudnya kamu akan pergi ke Masjidil Haram, hmm. ke Mekah, ke Safa wal Marwah dan apa yang berlaku kamu akan membersihkan tempat ini. Ha, itu clue. Nampak macam uh, mana clue-nya kan? Hmm. Tapi bila kita, sahabat menerima perkara ini, ini tandanya Allah memberi satu perjuangan untuk kita usahakan. Jadi apakah apakah isi seterusnya? Kita berehat sebentar. Kita melihat selepas ini rupa-rupanya hadiah Safa wal Marwah itu adalah hasil daripada seorang individu yang nak berbuat kebaikan. Kebaikan apa? Kita berehat dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq hujjatain Ya Pelajari dan dalami kesempurnaan bacaan mengikut hukumnya. Fahami dan hayati maksudnya. Amalkan dan jadikannya sebagai panduan kehidupan. Bukan hanya kita belajar tadabbur, bahkan kita akan belajar tajwid secara mendalam dan ada segmen hafazan. Saksikan episod baru My Quran Time 2.0 setiap hari 12.30 hari di TV9 juga di saluran Astro 149. majeena wa rusukunatil wa ta'u واجعله لنا هجتين الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ Qadak Allahul Azim. Kemudian kita dalam My Quran Time, Quran Solat Infaq pada hari ini untuk kita melihat ayat yang ke-158 dan ayat yang ke-159 bagaimana satu ujian yang melanda kepada satu keluarga apabila ianya dihadapi dengan kaedah daripada wahyu iaitu mereka Hajar, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail mendepaninya dengan panduan daripada Wahyu, terus berusaha dan mengharapkan bantuan daripada Allah Taala Maka ianya dibantu oleh Allah dan ianya dirakamkan menjadi salah satu manasik, ya, salah satu daripada amalan ritual apabila mengerjakan hajj dan juga umrah dan malah lebih daripada itu apabila kita bercakap tentang hajj. dia ada kaitan dengan perjalanan ustaznya yeah. perjalanan yang akhirnya menguatkan lagi hujah kita bahawa Allah itulah yang perlu saya uh, hamba ataupun menyembahnya dan awi tamara ini daripada perkataan amara ustaznya yeah. amara ni ada kaitan dengan masjid Allah. orang-orang yang memakmurkan masjid amara ada kaitan dengan umur yeah. dan amara ada kaitan dengan umrah. Jadi apa kaitan tiga tu? Mm -mm. Ya. Yeah. Maksudnya kalau orang yang selalu memakmurkan masjid di negara masing-masing, seorang so itu masih lagi diberikan panjang umur, silalah ada keinginan untuk pergi umrah. Yeah, ya. Dan orang yang selalu pergi umrah ataupun yang diizinkan dijemput pergi umrah, orang ini sepatutnya menggunakan umur yang ada untuk membawa manusia memakmurkan masjid. Allah Subhanahuwataala. Jadi ini adalah ayat 158 di mana Allah menyatakan pada bahagian yang kedua itu waman tatawwa'a khaira ya waman tatawwa'a khaira barang siapa dan siapa yang mengerjakan perkara kebaikan Allah ini adalah syakir. Allah ini syakir dan Allah ini alim ya. Perkara ini perlu kita beri perhatian ketika saya menunaikan umrah ataupun menunaikan sa'i ini Ustaz ya. Bila tengok itu, cuba tadabur uh, balik ya. semula kan. Semuanya. Tadabur balik sebenarnya mengapa Allah letakkan uh, fa innallaha syakirun alim ya. Jadi sebelum itu kita tengok bahawa Siapa yang berbuat kebaikan. Apakah yang dibuat oleh Hajar? Hajar dia pergi jalan sana sini. Ya? Lari sana, lari sini, lari sana. Nampak macam tak ada apa pun kan. Tetapi itulah kebaikan yang mampu dibuat oleh seorang ibu yang menyayangi bagi bagi anaknya yang kehausan. Yang perlukan air. Ha, itu saja yang dia mampu. Dan Allah menggelarkan itu sebagai khairah. Ya dan bagi kita dalam hidup kita ini kita perlu berusaha, berusaha itu walaupun sedikit ya. Allah menyatakan apa? Innallaha syakir. Patutnya Ustaznya bila uh, Hajar ataupun Ismail, Nabi Ismail ataupun kitalah dapat air zamzam -zam itu kita yang patut bersyukur kan? Betul. Tapi sebenarnya Allah cakap kat sini Allah yang bersyukur. Allah itu yang menghargai syakir. Syakir ini maksudnya ialah bersyukur walaupun kecil. Masya-Allah. Ya kalau kita tengok dalam surah Al-Insan ini imma syakiran wa imma kafura. Kalau kafura itu melampau-lampau kufurnya tapi syakiran ini adalah orang yang sikit syukurnya. Ya, dia tak mampu untuk bersyukur banyak. Kalau bersyukur banyak tu syakur kan. Hmm. Tapi kalau syakir ini yang walaupun sikit pun disyukuri. Jadi bila Allah menyatakan Allah ini amat bangga, Allah amat menghargai, amat berterima kasih pasal hajar berbuat kebaikan, apakah yang Allah bagi? Hadiahnya Ustaz, air zam-zam. Kan? Ingatkan Hajar cari untuk anak seorang. <laughs> Allah menghargai ini macam mana? Allah bagi air untuk bukan seorang, bukan Sebab dua. Bukan untuk Nabi Ibrahim balik iya. nanti boleh minum. Tapi sampai ke tahap ini. Sebab Kerana apa? Kerana ada ujian dihadapi dengan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi Allah me menyusun satu anugerah penghargaan kepada kepada Hajar dan itulah yang sampai sekarang ustaz ya Betul. seorang ibu yang berpenat mencari air untuk anaknya kat situ sebenarnya hmm. bukan bukan tempat air tu tapi pasal penat punya pasal hmm. dah usaha Allah yang amat-amat menghargai ini menyatakan Allah ini maha bersyukur dan Allah ini amat mengetahui Allah tahu macam mana nak handle ya yeah? Allah tahu macam mana nak handle pasal kamu tak tahu kamu tak tahu kat mana air, macam mana air itu nak dikeluarkan, macam mana air itu boleh bagi pada seluruh manusia, boleh bertahan sampai berpuluh beratus tahun, kamu tak tahu. Tetapi pasal kamu berusaha khairan walaupun sedikit, Allah akan Allah amat bangga dan Allah amat mengetahui nak settle masalah yang kamu, ujian yang kamu hadapi. Pelajaran untuk kita apa? pelajarannya dalam hidup kita ni Ustaz hmm. yang penting kita berusaha ke arah kebaikan. Ha nah, ya Betul. jangan kita kata, hey ujian ni besar sangat ni kan, yeah. tak payah saya buat." kan. Give up lah saya. Bila give up sahaja, maka Allah tak bangga pun lah. yeah. Ya, so, tapi kalau kita mula saja nak buat sikit, ya kita, "Ya Allah, saya ni nak nak apa? Nak belajar Quran. Mm. Tak tahu macam mana nak cari kan. Niat saja mula saja. Bukalah YouTube ke, ya, berhubung dengan mana-mana apa kawan ke apa ke, insya-Allah Allah akan Allah ini syakir, Allah akan balas balik. Dan cara Allah balas ini, subhanallah. Itulah yang kita dapat aizam-zam. Ya? Itulah yang kita nikmati sampai hari ini. Ayat 158, kita baca sekali lagi. Untuk sama-sama nanti bila pergi umrah, yeah. jangan terlupa saat ini. Bahawa sebenarnya um, Hajar dah berjalan ke sini, dapat aizam-zam. Yeah. Kalau saya berusaha selepas balik umrah, balik haji ini, rasa-rasanya apa Allah akan bagi. Ya Allah, saya yakin engkau adalah Syakirun, Alim, Alim. Menyelesaikan masalah saya. Usang usat. Baik, terima kasih pada Ustaz Safsah. Akbar. Ayat ni uh, kalau dia uh, sampai kat Mekah Safsah, ha? yeah. kalau dia setiap hari dia buat umrahan, dia ha? no. kat umrah, dia akan hafal lah ayat ni. Sebab <laughs> bukan hanya kita sendiri baca tapi kita akan dengar juga pada oh. Jumaat ah, tu. macam dia berada Turki. kan? Indonesia. Uh -huh. Inna safa. Oh. Wal marwata. kan? Macam-macam slang ada. Hmm. kan? Yang... Dalam daripada India <laughs> macam mana tak? Uh, lain sikit lain lah. Sikit lain lah. sikit <laughs> Wal okay. marwata. <laughs> Contoh-contoh. Uh, contoh -contoh. okay. Marah okay. nanti. Marah India. Dia. dia. Okay. Jadi maksudnya nak sebut kat sini. Kat situ nanti kita dapat melihat bermacam-macam jenis manusia. Mm uh -huh. Pelbagai warna kulit, uh, bangsa, keturunan, negara. Tapi Kaabah yang satu. Ka yang satu. Uh, ritual yang sama. Tak ada lagi daripada Indonesia ataupun daripada Afrika contohnya. Uh, dia kena uh, marwah dulu baru safar. Tak boleh. Dia mesti mula daripada safar juga. Sofa. Allah. Dan itu lambang kepada bagaimana Allah menghargai seorang ibu. Sebenarnya ya. Walaupun... Hmm tujuh kali je, betul. kan? Tapi pasal sayang pada anak itu, ya, ia terangkat sampai Allah, betul. menjadi sebagai syiar Allah. Betul. Bukan syiar Nabi Ibrahim, bukan betul. syiar Hajar. Ini syiar Allah. daripada Allah. Jadi kalau kita dapat ujian itu, mm -hmm. sebenarnya kalau kita cuba buat yang terbaik, mm -hmm. uh, kita akan terkejut nanti betul, Allah bagi yang terbaik. Betul, sahabat. Masya MasyaAllah. Ya. Menarik. Ya. Uh, Momen indah ketika menunaikan umrah, menunaikan haji. Penat, berhenti tepi sekejap minum zam-zam. Oh. Sambung balik. Bila pergi insyaAllah? insyaallah pasal Insya <laughs> ya bagi date ya okey baik, baik. <tuh> ayat 158 mari kita baca sama-sama insyaallah a'udzubillahi minasyaitonirrajim inna safa wal marwata min sya'airillah فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم Subhanallahu alazim. Surah Allah al nazim ayat yang ke-158 ini mengandungi perkataan syakara Ustaz ya. Syakara dan kalau kita kembali balik pada halaman 23 pada ayat yang ke-152 ada perkataan syakara juga Betul. ya. Kita bersyukur, kemudian kita bersabar, Allah beri ujian, kita bersabar, muncul balik syukur ya betapa hmm. cantik susunannya kan maksudnya kalau kita selalu ingat Allah kita bersyukur syukur itu menguatkan hati kita untuk bersabar menghadapi dengan istirja ya kita yakin bahawa segalanya kita kembali berharap kepada Allah Subhanahu wa taala maka kesannya ialah akhirnya Allah bangga hmm. kamu ni menghadapi ujian kamu ni tetap juga bersabar kembali kepada Allah Allah yang menjadi orang yang bersyukur ataupun yang menjadi hmm. yang bersyukur bukan hmm. orang ya maksudnya Allah ni yang bersyukur Asalnya kita yang bersyukur. Betul. Ya? Tapi Allah bangga sangat. Bila Allah bersyukur itu, Allah bangga. Dan bila Allah bangga itu, Allah balas balik dengan satu hadiah kepada Hajar. Siti Hajar itu dengan zam-zam. Dan Allah tahu macam mana menyelesaikan segala ujian masalah yang melanda. Membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini, kita saksikan. Iaitu perkataannya, Ayyat tawwafa bihima. Ya, perkataan yang kita beri perhatian adalah tawfa bertawaf tawaf. ya mengelilingi ataupun mengerjakan sa'i ya maksudnya yang kita maklum tadi daripada point A pada B patah balik itu namanya tawaf 41 kali disebut di dalam al-Quran muncul dalam surah al-Hajj dalam surah al-Waqi'ah dalam surah al-Qalam sebagai satu ibadah ya sebagai satu ibadah daripada daripada Allah dalam ritual ataupun dalam manasik haji ataupun umrah yang perlu kita laksanakan dan ia adalah satu legacy legasi daripada Nabi Ibrahim tapi sebenarnya ini lebih kepada Hajar ya jadi kalau ada orang kata bahawa asli nabi lelaki je ini sebenarnya adalah lambang seorang wanita ibu yang menyayangi keluarga tetap juga diangkat Allah Taala. kita berehat sebentar kembali semula ...selepas ini Al Quran time Quran solat info insyaallah ya jayyana war sukunat tidak ada yang paling ada pun yang paling warid dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun satu saja iaitu pada esoknya baru kita tahu bukan malam tu ha jadi malam tu kita tak dapat tahu melainkan kalau kita gunakan ayat al-Quran tadi salam salam tu maksudnya apa sejahtera ha, ataupun rasa tenang tapi masalahnya tenang ni berbeza ikut orang kan. Ada orang dia tak tenang hidup dia kan. Macam mana kan? Bukan malam tu yang tenang ataupun tak tenang. Kalau tanda daripada Al-Quran, salam itu saja. Tapi kalau dalam hadis, satu-satunya hadis yang menceritakan tentang tanda dia adalah pada keesokan paginya, matahari yang terbit tu tidak terlalu terik. Uh, dan suasana pada waktu pagi esok tu masa matahari terbit tu tidak terlalu tidak terlalu panas dan tidak terlalu sejuk dia sedang-sedang dan dia nyaman uh, itu sahaja dalam hadis yang sahih. Itu sahaja tanda yang kita boleh tahu. Maksudnya apa? Maksudnya kita cuma boleh tahu malam itu malam al-qadar selepas dia berlalu. Bukan semasa ia berlalu. Macam oh malam ni macam kita WhatsApp member-member kan. Tak. Wa <tuh> ja'alhu Safa dan Marwah kisah bermula Siti Hajar berhati mulia Taatkan Allah jua suaminya Biarpun hidup penuh derita Nabi Ibrahim suami tercinta menerima wahyu perintah Allah suatu suruhan mengandungi hikmah mereka berdua harus berpisah menangis hajar mendengar kisah pilu hatinya dihambat rasa Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memilih kita semua untuk menjadi sebahagian daripada tetamu Allah Subhanahu Wa Taala mengalirkan peluh merasai sedikit kesusahan bagaimana susahnya seorang ibu, bagaimana berusahanya, bersungguhnya, taatnya hamba Allah ini yang berjalan ke hulu, ke hilir, ke sana, kemari. Safa, marwah, marwah, safa, safa dan marwah. Allahu Akbar. Kerana apa? Kerana perintah Allah Subhanahu menyahut perintah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Safa, eh? ya, moga-moga kita sama-sama ustaz -sama ya. Kita berdoa mm -hmm. kita bila hadap kepada kiblat ya. kepada Kaabah itu <coughs> kita salat. Ya. di sebalik itu adalah Masjidil Haram di situlah juga adanya Safa wal Marwah sekarang dah berada dalam Masjidil Haram Betul. itu sendiri uh, mengingatkan kita kepada syiar Allah Betul. ya syiar Allah ini dia akan meledakkan uh, perasaan kita Betul, ya sahaja. perasaan kita ke uh, kita ini istilahnya realization ya. ha, ni orang Bangi dia kat bahasa oh. <laughs> ya dia makin lagi sedar bahawa sebenarnya Uh, hidup saya ini bukanlah sekadar biasa-biasa uh, uh, mm -hmm. tapi adalah perjuangan. So, ya? so. Ada orang kata bahawa Nabi Ibrahim tu, betul lah dia berjuang kan. Mm -hmm. Si Hajar ni buat apa? Yeah. Perjuangnya di dalam menjaga anak dia itu More. juga diangkat Allah sehingga mm -hmm. menjadi Safa wal Marwah betul, ini. So. Jadi bukannya kecil. Mm -hmm. ya? Tugas seorang ibu dan tugas seorang ayah dalam membina kehidupan ke syurga ini subhanallah sebenarnya. Sahabat. Betul Safas. Ada orang pergi haji, pergi umrah, dia kata ai nak tawaf je. Hmm. Taknya tak boleh, tak cukup dia punya tu. Yeah. Kan? Ha ada tahallul lagi Betul. subhanallah, Allahuakbar eh. Mudah-mudahan eh, ibu ayah sekalian kita berada di majlis al-Quran, semoga-moga Allah pilih kita, Allah permudahkan insya-Allah taala. Seorang anak kadang dia berazam nak bawa mak saya, ayah saya sebelum mereka tak ada berilah keizinan eh, untuk uh, bawa ibu dan ayah ataupun dah ada yang pergi Safas, ya. barangkali tak sempat. Buatkan haji, upah haji untuk haji. ibu dan ayah kita. Ha? Mudah-mudahan Allah permudahkan. InsyaAllah ta'ala. Uh, kita nak singgah sekejap uh, ke ruangan tajwid. Kita nak ulang kaji. Hari ini, uh, ayat fokus kita pada ayat 158. Iaitulah kita nak menyempurnakan hukum tajdid. Ha? Uh, kita nak menyempurnakan hukum tajdid. Uh, sabdu pada kalimah hajjah dengan yat يطوف كان حج دين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما Faman hajjal baita aw yantamara fala junah alayhi atau fi Oh laju sangat Safas. So <laughs> laju sangat ah. Eh? Jadi kena hati-hati. Hajjal baita. Satu, dua, tiga. silakan. Hajjal baita. Sekali lagi jaga ha, ha apa? Spicy. Yes. Ah okay. ha pedas. <laughs> ha Faman hajjal baita. Cuba. Faman hajjal baita. Hajjal Haja, Haji. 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 Bagus. Subhanallah. Kemudian kalimah yang kedua bawah dia. Ayyatawwafa bihima. Satu, dua, tiga. Ayyatawwafa bihima. Ayyatawwafa bihima. Ayyatawwafa Bagus, uh, Alhamdulillah. Sabdu dekat situ. Uh. Uh, tekan spring dekat situ. Hati-hati. Hajja ayyat tawafah. Dua kalimah itu. Ha? Uh. Baik. Satu lagi. ah uh, ini pun menarik juga. Juga dalam ayat yang ke-158. Iaitulah kita nak melihat, nak jaga huruf ta dengan huruf po. Wa man tatawwa'a Oh, yang ni pun bahaya juga Dia boleh jadi bunyi to tu bunyi nipis mm -hmm. Waman tato ah, Tato Tato, nipis bunyi tu kan sama ha? Tato Tato, beza tu kan Tato ah, Tato, cuba sebut tato Tato Kalau tata Tata, tata. tata. Itu tata Eh, dua-dua tata Yang ni tato, cuba Tato Tato Tato, tato. tato. Uh, mana kalimat? Okay. Wa man tatawwa'a Cuba Wa Bagus Mencabar dia sebab apa? Sebab tempat keluar yang sama Makhraj yang sama Ta Da Ta Semua hujung lidah Kan? Tinggal lagi yang membezakan dia Apa dia? Sifat dia ha, Ta Bila kita sebut ta Terangkat lidah kita kan? Isti'ala ha, Ta Istifal Dia berlawan dia Dia tak terangkat Kan? Jadi Kena, kena bezakan. Ta-ta. Cuba. Tato. Ta to. Kalau tota pula, satu, dua, tiga. Tota. Sekali okay, lagi. Tota. Lembut kan tat. Satu, dua, tiga. Tota. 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 Ayuh, wah, bagus. Wa <tong> man Cuba. Waman <tong> man gos alhamdulillah, so, ha? alhamdulillah seronok ha? lulus, lulus alhamdulillah safas alhamdulillah lulus alhamdulillah safas baik kita nak cuba hafal pula ah ha, ayat 158 ni ha, ayat ni memang ayat kita kalau sa'i ah safas eh ni. maaflah nak jadi orang Turki ke <laughs> ha, kan ha, bila nak naik dekat marwah baca bila nak naik dekat Sofa, baca subhanallah kan ha. uh, tapi betul kita akan dengar selain bermacam-macam innas safa wal marwata. Minsya Allah ila Allah pemenjajil baita oh. <laughs> itu tengok hidung macam orang Turki kan <laughs> dia sebut Allah lain sikit Allah yeah. Al akbar Allahu ajbar subhanallah wallahu alam <laughs> belum sampai lagi <laughs> okey inasafan kita cuba auzubillah minasyaitonir rajim innasafa walmarwa tamisha'iril lah 1 2 3 Ha, mudah je, mudah je sebab sofa marwah min daripada syiar syiar Allah, ha, kan senang je. Insyaallah lima kalimah satu dua tiga empat lima enam. Okay. إن الصفا والمروة من شعائر الله. ساتو إن الصفا والمروة من شعائر الله سبحان الله إن الصفا والمروة من شعائر الأن. إن الصفا والمروة من شعائر أيوه سبحان الله، كيك فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه ستو دو تيجا فمن حج البيت أو فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه بيت شباب ولان تنبه مليحة فمن حج ستو دو فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوْ يَعْتَمَرَ فَلَا جُنَاءَ عَلَيْهِ Oh, Alhamdulillah. Saya yang mula-mula je. Tak, falah je. Falah je. Ah, tak apalah, dengar dulu kan. Baru dua kali ulang. Okey, sekali lagi sebelum kita berehat. Daripada Inna Saffah. Satu, dua, mula. In. Ayuh. Faman Ah satu, dua, tiga. Faman ah, Tapi jangan pula nanti bila dah hafal dua ni, fala junaha alayh Allahu akbar Oh, boleh habis lagi ayat dia uh, boleh habis jadi sambung sikit lagi uh, kerja rumah uh, sambung sikit lagi bagi habis dekat syakirun alim insyaallah Allah SWT permudahkan ya insyaallah jadi tahniah subhanallah kita nak berehat dahulu seketika kita kembali selepas ini dalam my Quran time Quran solat infak insyaallah wajjal hulalah hujjai Kita kena tanamkan dalam keluarga kita juga Ingat tak hadis yang Rasulullah sebutkan rahimallahu Rajulan Rasulullah kata Allah Ta'ala Merahmati seorang lelaki Yaqumul Lail Dia mendirikan malam kemudian dia mengejut isteri dia. Hmm. Ha, kalau isteri dia susah nak bangun, dalam hadis tu menyebut tajah. Maknanya dia dia pucikkan sikit dia air apa? dia manja-manja pada isteri dia supaya bangun malam. Hmm. Ha, macam tu. Kalau ayah saya tak ada simbah ha. air tu. Ha, air itu <tuk> bakul. Itu maknanya itu dah pun 6.5. setengah. simbah ya. air tu. Ha, simbah itu. Kalau mula itu maknanya mungkin boleh genjil-genjil ya, ya. lagi. Ha. Mudah-mudahan bangunlah maknanya. Hmm. Sebab apa Rasulullah mendoakan rahmat Allah. Allah. Ha, Rasulullah kata rahimallahu rajulan Allah Taala merahmati lelaki yang bangun ke mula dia kejut pula isteri dia dia kejut pula anak dia sebab itulah kita perhatikan bagaimana Saidina Umar Saidina Abu Hurairah orang yang tidur di rumah mereka dapat perhatikan mereka inilah sahabat yang mendirikan malam kemudian dia kejut ahli keluarganya kekuatan mereka kita dalam Al-Quran time Quran salat infak pada hari ini sama-sama kita melihat kepada ayat yang ke 158 dan ayat 159 kita sudah pun menghafal sebahagian daripada ayat 158 ini sebagai satu manasik ya salah satu daripada perkara yang perlu ditunaikan ketika haji dan umrah dan Allah bawakan peristiwa ini kerana ia ada kaitan dengan ujian dalam kehidupan dan ianya dibuktikan oleh Hajar bersama anaknya Nabi Ismail lulus ya dan bila lulus ia menjadi satu legasi yang dirakam oleh Allah dan ianya dicontohi diamalkan sepanjang usia orang-orang Islam mengerjakan haji dan umrah. Apakah apakah lagi ayat yang menceritakan tentang peristiwa ini? Kita baca ayat 159, rupa-rupanya peristiwa Safa wal Marwah ini adalah satu sejarah yang yang didambakan oleh pelbagai kumpulan agama tetapi yang Allah iktiraf adalah agama Islam. Kita baca ayat 159 untuk mengetahui apakah peristiwa ini. Silakan Ustaz. Terima kasih ya Ustaz Fas. Eh. Ha. Bila tengok ni Ustaz ada ayat tawaf, tawaf, tawaf ni kan. Mm -hmm. Adalah kawan-kawan dekat hotel. Baru yeah. je masuk bilik. Jom tawaf. Oh. Wah, tawaf kidai rupanya. Oh. <laughs> tawaf kedai beli jubah. Dia kata, mm. Masya Allah. <laughs> kan, lah. jadi, ialah menggunakan apa tu. Ia seronok kat sana. Yeah. Subhanallah. Allah. Ha. Baik. Tapi jadi, tak kita... masuk dalam khairan, <laughs> tawaf. tak ya. tak, masuk. Janganlah. Tak, masuk itu. Kita nak baca ayat 159. Ibu ayah sekalian sudah bersedia. Jom kita baca Uh, ayat اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى ان الذين يكتمون ما من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك أولئك يلعنهم الله أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون صدق الله العظيم ayat yang ke 159 ini hadir selepas peristiwa Safa wal Marwah sahaja mungkin ayat 159 ini tidak uh, masyhur hmm. ya tetapi mari kita lihat apakah yang ditekankan Allah sesungguhnya orang yang menyembunyikan apa yang kami turunkan daripada bayyinatil waqti wal huda ya uh, apa maksud di sini ada satu kumpulan ustaz ya? hmm. kumpulan manusia siapa orang-orang Yahudi yang mengetahui bahawa sebenarnya Safa wal Marwah ini adalah legacy daripada Nabi Ibrahim. Ya, peristiwa Hajar dan Ismail. Hmm. Ya. Mereka tahu perkara ini. Tetapi mereka sorok. Ya, mereka sorok perkara ini yang sudah pun terbukti. Bila pergi ke Mekah, kita nampak Safa ul-Marwah itu sebagai bayinat. Ya, sebagai satu keterangan daripada Allah. Dan juga dia adalah satu petunjuk yang Allah nyatakan di dalam Quran. Telah dinyatakan juga di dalam Taurat. Mimba' dihi mabayanna huflinna sifil kitab. Ya, jadi Allah beritahu kepada satu dunia. Allah beritahu kepada satu dunia, tapi ada satu kumpulan yang menyembunyikan siapa, Iaitu orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi yang menyembunyikan bab Safa wal Marwah hmm. ini. Pasal Safa wal Marwah ada kaitan dengan Hajar. Hajar, Hajar ada kaitan dengan Ismail. Israel. Ismail adalah nabi hmm. yang dituduh mereka Masa sebagai Allah. anak luar nikah hmm. kepada Nabi Ibrahim. Rahim. Dia nakkan Ishak dan Yakub. Pasal hmm. nak cakap bani Israel tu hmm. sebagai pilihan kalau mereka bongkar ya bagi tahu pada dunia bahawa sebenarnya Safa wal Marwa ada kaitan dengan Hajar ada kaitan dengan Ismail mereka kena iktiraf Ismail Ismail ini membawa kepada susu galo Arab Arab membawa kepada Nabi Muhammad so. Ah, so. sampai begitu sekali mereka berfikir tuan-tuan hmm. ya sampai begitu sekali sehingga kan mereka akan sembunyikan maka apa kesan kerana mereka tak nak uh, membongkar perkara tersebut kalau mereka bongkar nanti habislah betul mereka tak lagi uh, jadi uh, apa the chosen one ya yeah. yeah, pasal sekarang ini nabi berganjak kepada bukan bani israel maka allah kata siapa yang berbuat demikian ulaika yanuhumullah allah melaknat kepada orang yang menyembunyikan apa keterangan yang ada dalam taurat yeah. ataupun dalam zaman kita ini dalam Al-Quran dan hmm. wajal anhumul ada satu pelaknat Allah uh, salah satunya hmm. ialah manusia yang melaknat ya yeah. tetapi yang keduanya ada malaikat yang khas hmm. melaknat pada setiap masa ya yeah. istilah wajal itu dalam fiil mudhari' maksudnya ialah continuous ya yeah. dilaknat dilaknat kepada orang yang menyembunyikan hmm. kebenaran yang ada sehinggakan Uh, mereka sembunyikan itu kerana ada agenda yang tersendiri. Ter Jadi rupanya sebenarnya bila kita dapat melawat uh, Sofa hmm. wal Marwah Zatnya, hmm. dapat Sa'i itu, sebenarnya di sebalik Sofa wal Marwah itu adalah kisah yang sebenarnya orang-orang tertentu tak nak tahu. Ya. Yeah. Dia tidak tahu. Jadi pelajaran untuk kita apa bila kita pergi dan dapat dah pergi ke Sa'i, tawaf, dapat ke Masjidil Haram, uh, sebenarnya kita tak Sampai hati hmm. ha, tak tergamak untuk menyembunyikan isi kandungan kebenaran. Walaupun satu ayat di dalam Al-Quran. Kerana kita tidak mahu dilaknat. Dan tidak mahu ada malaikat yang laknat untuk kita. Walaupun kita dah pergi haji dan umrah. Ya, jadi pasal apa? Pasal yang pernah pergi haji juga hmm. dulu. Hmm. Di kalangan orang-orang musyrik pun dia buat haji Betul. juga. Ya. Tetapi kerana mereka ini menyembunyikan. Tidak berteraskan kepada kebenaran. Tetap juga dilaknat oleh Allah SWT. Jadi ini pilihan A. Ha, pilihan A. Pilihan B apa? Pilihan B inilah yang kita akan tengok pada ayat 160 tapi bukan hari ini Ustaz. Mm -hmm, ya? Hari betul. besok kita yeah. akan tengok. Jadi pilihan B ini yang tuan-tuan di rumah yang berada di studio boleh baca dahulu. Cuba kenal pasti. Kalau dah saya ada dua pilihan saja. Sama ada A dilaknat mm -hmm. yang yang B di terima taubat dan dikasihi oleh Allah SWT. Mm -hmm. Tapi kita kena tahu apa perkara yang perlu dibuat Allah nyatakan perkara ini sebagai kesinambungan kepada mereka yang sudah diajak ya diterima sebagai tetamu haji dan umrah perlu mengambil pelajaran daripada ayat 159 dan ayat 160 membawa pada resolusi kita pada hari ini kita saksikan iaitu yang pertama kita ingin melengkapkan rukun ibadah haji dan umrah dengan sempurna ya itu yang kita pelajar daripada ayat 158 sebentar tadi salah satunya ialah Sofa wal marwah, wal marwah. Ya, sebagai salah satu daripada rukun dalam dalam haji dan juga umrah. Yang kedua kita ikut ketetapan Allah ikhlas dan rela hati dalam beramal ya ini yang kita belajar dalam ayat 158 bila kita berbuat kebaikan kerana Allah Allah akan menghargai Allah tahu macam mana nak selesaikan masalah kita yang penting terus kita berniat berbuat kebaikan jangan banyak komplain kerana komplain itu kalau melampau ia menandakan kekufuran kepada Allah Allah tidak tidak akan bantu dan yang ketiga jujur dan amanah menyampaikan ilmu tanpa menyembunyikan maklumat kerana ia mengundang laknat daripada Allah, mengundang laknat daripada para malaikat, bukan pilihan kita, bukan pilihan A ini, mm -hmm. tapi pilihan B. Apakah dia? Nanti kita sama-sama ikuti, kita berdoa pada Allah agar kita selalu dijemput menjadi tetamu Allah dan lebih daripada itu kita dapat mengambil pelajaran perjuangan seorang insan bernama Hajar yang dirakamkan dengan manasik Safa wal Marwah bersama Ustaz Ramizi. Nasifadyo Safas أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله ويا رحمن ويا رحيم أنفذنا دوساكم يا الله أنفذنا دوسا ابو أيها كمي ابو أيها مَرْتُ وَكَمِي مسلمين مسلمات مؤمنين المؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين Ya Allah, Ya Tuhan kami, pilihlah kami menjadi hamba-hambamu, Ya Allah. Yang dikurniakan kesempatan bertawaf di Kaabahmu, bersa'i, disa'i, disa'i sana, di Safa dan marwah, Ya Allah. Menjadi tetamu-Mu, menunaikan umrah, mengerjakan haji, Ya Rahman Rahimin. كان يا الله كان يا رحمن كان يا رحيم اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وصلي الله علي سيدنا محمد وعلي آله وصحبه وبركة وسلم والحمد لله رب العالمين minami rabbil alamin. Moga-moga Allah menerima amal kita dan doa kita pada hari ini dan moga-moga Allah terus-terus memimpin kita ya dengan panduan daripada ayat 158 159 sebentar tadi agar kita menjadi penerus legasi Nabi Ibrahim, Hajar dan Ismail yang Allah angkat, yang Allah puji dan Allah terima hingga sampai ke syurga. Kita bertemu lagi dalam episod akan datang untuk terus kita melihat kepada Blok yang ketiga bagi halaman yang ke-24 dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq. Oh <Syikun> واجعله لنا هجتين